Ya. Boleh. Ambil gambar kot lah. Minum pagi-pagi kan. Hahaha. Hidup. Kasyap. Dia nak jadi apa? YouTuber, YouTuber. Live. Buatlah. Ya, lepas ni member lah. Tak mau dia. Tak mau dia. Ni tiba. Buat live ke? Buat live ah. Dah, tak apalah. Wah, rakam. Makan ni makan pulut, buah gula. Yo, menyuruh. Rakam, rakam lah. Rakam lah. Rakam lah.